masuk bukan tanya. Tanya kamu ya? Pusing dah lah main. Oh, dia pergi tu Jimat tu surf. Wah, ini dia. Boleh lah. Salam. Oh. Ya, kat atas. Kat atas. Ayalah, ni. Naik. Ayalah. Kita share. Korang share. Kat bawah. Kacau lah. Mana? Mana kan? Gila, boleh buka. Oh. Begitu. Ni harap Ehsan kakak. Dia ada ni. Treasure hunt. Dia suruh jawab soalan. Nanti dia dapat kod tu. Kalau dapat kod nombor tu baru boleh buka peti dia. Mana peti dia? Oh yang tu. Dekat sini ya? Dekat dalam bilik ni. Jawab soalan tu. Jadi suruh cari tanya. Bobok katil. Mana soalan? Men. Ni. Mana peti dia? How many orange starfish? Mana starfish? Ni apa? Ni peti ni. Mana orange starfish? Nak cari lah. Orange starfish. Tak ada. Carilah dulu. Ni. Starfish. Tak tahu. Orange starfish. Mana? Apa? Ni bukan ni. Satu je pak. Satu. Orange starfish. Satu je ni. Ni sini tak ada? Genting tak? Dia kata on the floor je. Okay, satu. Satu tulis lah satu. What's the number on the cube game in your Tulis. TV cabinet? Okay apa? Satu kan? Satu je starfish. Ni apa? Nombor. Nombor apa ni? Imat kata dulu tak apa dah. Ni tak Tak apa? nampak. Ni tak apa ni pak? Cari nombor. Ni apa? Ni apa sini? Memang. TV ni nombor dekat TV kabinet Berapa? Bukan tu. Ha. Nombor kan? Ada nombor. Caliper. Satu. Caliper tu apa? Ni, mana ni? Ni bang. Satu caliper, satu lagi. Kaliper ni. Ni caliper. Satu je lah. Tunjuk. Ni. Kau pergi lah. Mak kau mau kata apa? Kau kata. Ke toilet. Mak mana toilet? Swat saja. Swat satu. Satu. Ni. Swat tak? Ni swat tak? Swat macam ni lah. Ada pemegang. Ni macam ni bukan? Satu. Satu, dua. Mama ni kat sini, Mama ni. Dua je main, dua je. Mama ni kat Mama. Main dua je main.
2. Ni berapa nombor? 1521. 1. 5. Tak boleh. Tekan lah. Ha tu. Kejap rumah. Bukan tu maksudnya. Tekan kot. 125 tu kat mana? Tarik. Ya, awak buat apa tu? 15? 1512. 1512. 1521. Tak, 1512. Kenapa dia satu Swat je? saya 2 kan? Kalipa dia 1 je kan? Pakai lipat dia satu. Dah. Ha. 1512. Berapa nama? 1512. Ha. Oh. Tanda. Ada benda ada ni. Buka lah. Lah, main tu lah. Ya, Wah. dah. Harry Potter. Kenapa ni? Aduh. Lego. Yes. Cantik dia pakai suka. Tengok pula. Dia pilih komposi dah banyak. Dia inside kita kan. Ada yang makan di sini. Pusing belakang. Nanti beli dah baju ni. Tengok. Beli. Oh. Warna juga. Okey, tengok tu. Okey. Brown. Kingdom tu. Ini bilik mahal lagi lah. Kingdom. Family ya. Betul kan? Tak. Itu daripada sini. Biasa, macam biasa dia.
Yang besar ni tapi ada muat. Dia tanya tu. Nak tanya. Mana sos tak ada? Mana ada sos? Oh, lah. Buat apa?